pelancaran Umma dan Nita. Yes. So mungkin Anzalna boleh ceritakan sikit tentang pengalaman Anzalna dengan cerita sekarang pakai lipstick daripada Nita kan? Ya, yeah, betul. You puji I sebab I, mungkin I pakai lipstick daripada Nita. Hari ni Anzalna pakai warna Langkawi. Hari ni lipstick sangat-sangat best sebab apa, dia tak buat bibir kering dan warna dia pun cantik terselam. Diorang ada keluarkan macam pangkos sepadan semua. So mungkin ada selain Langkawi, favourite Anzalna apa? I suka tengkuas dia pakai hari ni. I can't remember the name. Tapi saya tahu dia ada pangkuk, ada Langkawi, ada sempadan. Semua warna sangat-sangat menarik. Diorang suka sekarang tengah ada promotion. So you guys should get it now. Kalau you tengok sekarang, ramai artis nak keluarkan produk macam lipstick, tudung semua. So mungkin bagi Anzalna sendiri, mungkin nak keluarkan produk, mungkin penjagaan muka ke? Memang ramai sebenarnya yang keluar. Bukan kata celebrity, even ramai yang dah mula buat bisnes masing-masing. Tapi bagi Anzalna, Anzalna akan mengeluarkan satu produk yang berkualiti supaya tak merosakkan. Kalau katakan saya nak keluarkan skin produk ke, atau benda tu berkualiti dengan saya. Kalau setakat macam kita dapat murah daripada kilang pun tapi tak berkualiti, tak guna juga. So macam mana pun Anzalna akan try dekat Anzalna dulu. Sekiranya produk tu okey, then baru Anzalna confident untuk keluarkan. Tapi buat masa sekarang tak terfikir lagi apa nak keluar. Sebab kita semua tahu barang kecantikan ni banyak sangat ni orang mengeluarkan. Terlalu banyak orang kata apa, competition kat luar sana. But, which is good. Cuma bagi Anzalna sini, Anzalna tak terfikir lagi nak keluarkan produk apa. Apa komen Anzalna bila artis ni keluarkan produk sendiri, bila diorang macam kurang dapat tawaran berlakon ataupun menyanyi, and then baru diorang macam start doing business? Sebenarnya tak juga, itu semua minat. Kadang-kadang tawaran berlakon masih ada tapi diorang tolak sebab diorang nak berkecimpung dalam bidang lain pula. For example macam business, orang kata buat business ni lagi cepat buat duit kan. Dan especially celebrity ni, kita ada platform kita untuk promote barangan kita kalau sekiranya kita mengeluarkan sesuatu produk. Mungkin Anzalna boleh cerita sikit pengembangan peribadi, mungkin ada drama terbaru. InsyaAllah Anzalna akan start shooting next month, iaitu Taskan Passion, adaptasi daripada Rome Italy. It's 100 episode. I think I'm ready for that telenovela. Anzalna boleh cerita sikit cerita tu sebenarnya berkisar tentang apa dan antara pelakon-pelakon yang turut terlibat? Okay, kita ada pelakon hebat iaitu Nabila Huda dalam Taskan Passion ni. Watak Anzalna kali ni, Anzalna bawakan watak jahat. Setelah bertahun-tahun Anzalna tak bawakan watak jahat, tiba-tiba macam teringin pula nak buat watak jahat ni. I'm a bit excited about it. Yeah. Anzalna boleh komen sikit bila ada orang katanya Anzalna ni tayang kemewahan bersama suami, kononnya bahagia. Mungkin Anzalna boleh komen. Tak adalah tayang. It's all about appreciate my husband, apa dia buat. And then bila sekiranya Anzalna upload suatu gambar tu, menjadi inspirasi kepada orang luar. Kadang-kadang bila suami dia tengok, oh tak pernah pun buat macam ni kat bini dia, terus dia buat. I dapat jenis-jenis komen macam tu. You know, bila isteri cakap, oh I pun dapat bunga from my husband, because dia nampak kat Instagram I. So at least benda tu jadi satu contoh orang kata. Tak adalah kata my hubungan I dengan Anzalna too perfect. But takkanlah kita nak post benda yang macam I menangis, you know. Tapi alhamdulillah sepanjang saya menjadi isteri Hanif Zaki, tak pernah pula dia buat saya menangis. Mungkin ada plan nak baby ke? Macam jodoh juga. Jodoh tu ketentuan Allah. Dan anak juga. Even though Anzalna tak ada rasa tertekan bila orang tanya bila ada anak apa semua. Sebab bagi Anzalna macam ada-ada. Tak ada pun tak apa sebab Anzalna ramai anak buah. Ada harap macam Anzalna nak cepat tak anak? Macam bukan Anzalna sendiri yang plan. So tu semua Allah yang plan. So walaupun katakan Anzalna nak berplan next year, kalau Allah tak nak bagi, tak dapat juga. So dia tu kita kena relax. And then dia suddenly je cakap, hai saya Anzalna Nasir, jangan lupa saksikan drama Anzalna Arluna yang bakal ditayangkan tak lama lagi. Oi jom.